Hei adik, apa yang awak menungkan tu? Seorang penduduk saya ingin mengubah elok unitnya menjadi pusat hiburan besar. Lengkap dengan teater 20 tempat duduk dan arena permainan VR canggih. Dan dia akan memecahkan semua tembok untuk membuat ruang untuk peralatan. Oh, tentu seronok. Hei! Tidak, mereka tak boleh pecahkan semua tembok. Mengapa tidak? Sebab itu akan menjejas keselamatan struktur blok. HDB mengawal kerja-kerja ubah elok flood untuk memastikan keselamatan bangunan dan penghuninya. Ada kerja yang memerlukan permit dari HDB sebelum ia boleh dijalankan. Contohnya, memecahkan tembok tanpa kelulusan atau menaikkan paras lantai terlalu tinggi boleh melemahkan struktur flood dan mengakibatkan masalah keselamatan yang serius. Wow, saya tidak sedar garis panduan ubah elok sangat penting. Di mana penduduk saya boleh mencarinya? Nasiblah awak bertanya. Untuk garis panduan ubah elok umum, lungsuri www.hdb.gov.sg/home renovation. Untuk memeriksa garis panduan ubah elok khusus untuk flat anda, lungsuri infoweb HDB, log masuk ke My HDB page dan pilih My Flat, Purchase Flat dan Renovation. Selepas memutuskan skop kerja, anda dan kontraktor anda perlu memohon permit yang berkaitan sebelum memulakan ubah elok. HDB akan menilai permohonan permit dalam masa seminggu. Anda juga boleh melihat status permohonan permit ubah elok anda di laman web ini. Setelah permit diluluskan, anda boleh jalankan ubah elok yang dirancang. Ingat, keselamatan adalah tanggungjawab semua. Oh, terima kasih. Sebab sekarang saya sudah tahu, saya akan pastikan semua penduduk saya mematuhinya. Jangan lupa memeriksa garis panduan ubah elok di www.hdb.gov.sg/home renovation.